So chapter 6 ni kira permulaan lah bagi bahagian device, bahagian peranti yang kita nak cover. Okay, banyak device sebenarnya kita belajar dalam semicon fizik ni. Kita ada PN junction diode, dan kita belajar transistor punya part pun ada 2-3 jenis transistor yang kamu akan belajar. Okay, so ambil masa juga sebenarnya untuk kita habiskan bahagian device ni. Jadi saya cubalah dalam 3 minggu untuk habiskan. Kita nak buat test 2 lagi nanti. Okay, so kita brief dulu permulaan untuk chapter 6 ni. So chapter 6 kamu akan belajar 2 bahagian lah. Satu adalah PN junction, satu lagi adalah PN junction diode. So, device pertama yang kamu akan jumpa adalah diode lah. Jadi device ni dah banyak sangat yang kamu belajar dalam subjek-subjek yang basic. Kebanyakan semua ajar tentang device. Eh? Kamu ada belajar diode, transistor, resistor, capacitor. Kan? Dalam subjek-subjek yang lain pun ada. Dalam subjek device, dalam subjek yang melibatkan analog, semua ada. Maksudnya ada part-part device yang kamu masih kena belajar berulang kali. Keep belajar benda yang kadang-kadang ada certain part yang sama je pun. Macam karakteristik kan, ada tu karakteristik untuk device tu. Jadi semua subjek mana pun basic dia masih sama lah kan? Tapi bahagian yang kita nak belajar dalam semiconductor fizik ni, pendekatan dia tak sama macam subjek electronic device ataupun analog lah. Kamu belajar lebih detail lagi tentang dia punya mekanisme ataupun prinsipal dari segi pergerakan arus yang berlaku dalam device. Dan macam mana kita nak calculate dia punya potential, punya current. Okay, maksud dia untuk bahagian semiconductor fizik dengan device ni kita belajar lebih mendalam lagi lah dalam bahagian device. Ya. Alright, so kita tengok subtopik yang ada dalam bahagian satu lah, part 1 lah. So part 1 kita ada PN junction at zero bias. Okay, actually kita ada bincangan, ada 3 bincangan lah yang kamu akan belajar untuk PN junction ni. Kita ada zero bias, forward bias dengan reverse bias. Maksud dia dalam keadaan pincang yang macam mana, kamu bagi voltage yang macam mana. Kalau tak bagi voltage, zero bias lah. Kalau kita bagi voltage, maksud dia secara positif, dia akan dapat forward bias. Kalau kita bagi secara negatif, kita akan dapat reverse bias. Okay? Maksud dia 3 keadaan ni, daripada forward bias, reverse bias dan juga zero bias ni, kita kena tahu dia punya apa keadaan dalam pincangan yang berbeza lah. Okay? Kalau zero, macam mana dia punya keadaan dia? Okay, forward dengan reverse macam mana? Right. Okay. Terima kasih. Kita tengok konten yang ada dalam chapter 6 lah. Okay, kita akan belajar tentang basic structure untuk PN junction. Dan yang ni adalah struktur bagi simpangan PN.
Maksudnya simpangan PN. Kamu dah belajar kan sebelum ni bahagian yang melibatkan PN Junction ni. Ada subjek-subjek lain yang dah kamu sentuh pun bahagian yang melibatkan PN Junction. Apa yang berlaku pada bahagian apa simpangan antara kawasan P dan N. Maksudnya yang ni kita akan belajar lagi lah detail lah. PN Junction characteristic under zero applied bias. So dalam bahagian simpangan PN ni kamu akan belajar ada tiga bahagian yang melibatkan calculation part lah. Kita ada built-in potential, ini VBI eh. Then kita ada electric field, E lah, this one is E ataupun E mag eh. Then kita ada space charge width. Kamu belajar nak cari macam mana lebar bagi dia punya kawasan space charge ataupun kawasan susutan bagi suatu simpangan. Okay. Tiga benda lah. Maksudnya tiga benda yang kita belajar dari segi bahagian yang melibatkan pengiraan dia. Okay. Satu VBI, satu E, satu lagi adalah W. W lah. Space charge width. Okay. Lebar dia. Maksudnya lebar kawasan susutan. Okay. Okay, this one is basic structure bagi PN Junction lah. Okay, so kalau tengok dua bahagian yang ni, dia separate bahagian ni. Tengok satu satu bahagian kita separate pada P, satu bahagian kita separate pada N. Actually untuk dia punya basic of energy diagram, kamu dah belajar apa ni. Kalau tengok dia punya energy diagram yang kat bawah kan. This one refer dekat ni lah. Okay. Yang ni untuk bahagian yang melibatkan P, this one bahagian yang melibatkan N. So dia yang ni majority adalah P lah, this one majority adalah N type. Okay, dari segi electric, dari segi energy level untuk P dan N ni kamu kena faham lah. Maksud dia refer balik pada bahagian nota yang kita dah belajar sebelum ni. Okay, kalau tengok P type, majority adalah whole lah. Okay, majority adalah whole. Sebab apa? Sebab ini adalah P-type. Maksud dia positif lebih daripada negatif lah dalam region P-type. So kita ada majority adalah whole. Minority adalah should be negative except the ion ataupun elektron lah. Ha? Maksud dia, dia terbalik. Kalau majority whole, minority adalah elektron. This one untuk N-type. N-type kalau tengok majority ni adalah negative charge. Okay, elektron. So elektron, so dari segi electrical, dari segi energy level, Fermi energy level, tengok menghampiri conduction level. This one energy level, Fermi energy level menghampiri valence energy. Sebab this one is P type, N type. So refer balik lah dekat bahagian kita dah belajar sebelum ni. Chapter 3. Okay, chapter 3, chapter 4 semua adalah. So majority adalah elektron untuk N-type dan minority adalah positif donor ion ataupun hole punya part. Okay, so basic structure untuk PN junction. Okay, kamu bila gabungkan lah, maksudnya kita gabungkan both area P dan N lah. So dia bahagian yang melibatkan P dan N. So kita ada P dan N area lah, P dan N area. So bila kamu gabungkan dua simpangan, so energy level ni akan berlaku pemesongan tenaga ni dekat bahagian simpangan ni. Tengok region ni lah, region yang melibatkan bahagian yang berlakunya. Okay, pesongan tenaga ni. Sebab level dia ni, level Fermi energy level, actually dia stick pada satu level je, pada bahagian P dan juga bahagian N. Yang ni satu level je yang warna hijau tu. So yang lain paras tenaga akan berubah lah. Sebab Fermi energy level pada satu paras yang sama level. So bila bahagian P dan N, maksud dia semua tenaga, paras tenaga berbeza kan untuk bahagian P dan N. Kalau kita separate by area,
Untuk P dan N ni, dia bahagian untuk N, bahagian untuk P ya. Nombor spread dia punya region dia. So actually yang ni, kau tengok paras tenaga tak sama kan. This one, Fermi energy level menghampiri valence energy. This one, Fermi energy level menghampiri conduction energy. So, tengok sini lah. Paras tenaga yang berbeza lah. Dan kamu ambil satu level yang fake pada Fermi energy level lah. This one, okay. Fake pada satu level. So, yang lain akan berlaku pemiasongan lah dari segi tenaga. Okay, isi level asal di atas, then dia akan terpesong dan stick pada dudukan yang hampir pada Fermi energy level. Okay, sebab apa? Sebab N type. This one P type kan. Okay, so yang ni cuba fahamkan lah. Cuba fahamkan daripada gambar rajah ni bila kita gabung P dan juga N side. Kenapa berlaku kedudukan energi yang macam ni, pemesongan ni. Okay. Alright. Ini dia punya penerangan lah. Penerangan apa yang berlaku dalam kawasan susutan. Okay, dalam kawasan simpangan P dan juga N. Okay, dalam kawasan kawasan yang melibatkan apa, P-N junction lah. Okay. So kita tengok daripada gambar yang ada. So yang ni region yang melibatkan P. Okay, so ini region P ya. So dia yang ni adalah kawasan P. This one adalah kawasan N lah. Okay, kawasan P, satu kawasan P, satu kawasan N lah. Dan ingat tadi dari segi majority, kamu kena tahu juga lah mana majority, mana minority. Kalau dalam kawasan P, majority adalah hole dan minority adalah electron. So this one is minority ya. This one is minority untuk N. This one minority untuk kawasan P ya. Okay, P and N semiconductor are brought closer. Okay, maksud dia brought closer ni dalam keadaan simpangan lah. Okay, brought closer maksud dia kita satukan bahagian P dan juga N. So yang ni brought closer ni dia ada satu kawasan simpangan. So dia P dengan N region ni bila bergabung dia akan ada interaction dari segi ion charge lah, dari segi dia punya charge positif dan negatif nampak eh. Okay, then electron N region will diffuse to P region. Okay, electron N region will diffuse to P region and left positively charged donor atom. Okay, maksud dia elektron daripada kawasan N dia akan meresap masuk. N ni elektron, ingat eh, majoriti kita adalah elektron. So elektron ni akan meresap ke dalam P region. Okay, maksudnya elektron daripada kawasan N ni yang meresap masuk dan akan meninggalkan kawasan yang melibatkan positively charged lah. Betul, maksudnya yang ni gantilah stereo recombination process lah. Maksudnya positif, bila negatif pergi ke kiri, so positif akan diisi pada bahagian kanan lah. Maksudnya yang ni daripada elektron flow ke kawasan P, positif akan isi kawasan N. Okay, whole P region will diffuse to N region and left negatively charged adsorbed ion. Sama juga dalam konsep bahagian P, positif akan merentasi, so dia positif akan merentasi kawasan N dan meninggalkan negatively charged adsorbed ion. Okay, inilah NA negatively charged, this one ND positively charged. Okay, positive and negative charge in metallurgical junction. Okay, metallurgical junction maksud dia adalah bahagian yang melibatkan simpang ni lah, metallurgical. Okay, kamu tengok ni term metallurgical junction ya. Okay, maksud dia refer pada bahagian
betul-betul bagian simpang ni dekat tengah. Okey, ni metallurgical junction. Okey, kawasan yang melibatkan metal, dia panggil metallurgical junction lah, simpang metallurgical. Simpang metallurgy, okey. So will induce electric field from N to P region. Sekarang ni dah ada satu electric field yang wujud lah. Bila kita ada bias lah. Actually bila ada bias akan ada electric field. E lah, E akan wujud lah. Okay, so E akan bergerak daripada N region ke P region. Sebelumnya E lah, E field. This one E field. Okay. Positive negative charge in metallurgical junction will induce electric field from N to P region. So yang ni yang berlaku lah. Maksudnya ada pergerakan E daripada kawasan N kepada kawasan kawasan P. Alright. Okay, then kita tengok lah, ni next punya dia punya penerangan dia lah untuk simpangan PN ni. Okay, the net positively and negatively charged region as shown in figure below. Maksud dia yang ni adalah jumlah positif dengan negatif charge. Jadi kena sama lah NA dengan ND. Okay, NA negative charge, ND positively charged. Okay, these two regions are referred as a space charge or depletion region. So yang ni kamu kena faham lah. Space charge ataupun kita panggil sebagai depletion region, kawasan susutan. Kamu belajar kan dalam subjek lain, analog ada, device ada. Okay. Ini adalah kawasan susutan. Okay. Space charge ataupun kita panggil sebagai depletion region. This one is W. Okay, this one is W lah. So dia sini adalah W lah. Okay, ini adalah W lah. Okay, ni kawasan susutan. So dia benda ni asal tak ada pun. Okay, tak ada. Tapi sebab ada simpangan PN ni, dia akan jadi satu region yang kita panggil space charge lah, space charge region lah. Ini W area, W area. Maksudnya lebar yang kamu nak cari, space charge which adalah region ni lah, region W ni. Okay. Ini dalam gambar je besar, actually dia tak besar pun. Ha? Dalam gambaran tu kita letak lah, nak bagi kamu faham ada wujud satu kawasan simpangan yang membesar. Maksud dia, dia berlaku kawasan simpangan yang membesar ataupun dia boleh mengecil lah. Ha? Jadi yang ni wujud bila ada, bila ada positif dengan negatively charged lah. So akan ada satu kawasan region yang terbentuk, iaitu W, space charge region ataupun depletion region, kawasan susutan. Okay, all electron and hole are swept out of space charge region by electric field. So dia semua elektron, hole ditarik keluar daripada space charge region. So dia electric field yang tarik lah, yang completely akan take out. Maksud dia, dia akan take out elektron dengan hole lah dalam space charge region. Diffusion force act on electron and hole at the edge of space region. So yang ni pada bahagian space, edge of space region, bahagian tepi ni ya. Tengok bahagian ni. Ni adalah bahagian edge of space region. Bahagian pinggir, pinggir kawasan susutan ni. So dia diffusion yang resapan proses yang yang bertindak lah terhadap elektron dengan hole pada bahagian pinggir space region. Electric field in space charge produce another force on electron and hole which is in opposition
which is in opposite direction to diffusion force for each type of particle. Maksud dia yang ni ada pula dia punya force yang bertentangan arah dengan jenis partikel lah. Untuk, maksud dia untuk P type dengan N type nya, dia punya arah daya dia bertentangan lah. Tengok gambar yang tadi ni, kamu rujuk dalam gambar yang ada tadi ni. Ni diffusion force untuk hole, this one is diffusion force untuk elektron. Faham? So ni special region, ini electric force untuk hole, this one electric force untuk elektron. Okay, so dia ada arah yang berbeza yang kamu kena cuba faham lah. Cuba faham part yang ada kat bawah ni. Kedua belah. Kita sambung esok je lah. Okay, esok kita sambung bagian ni lah.